We begin tonight with the latest on the capture of Singapore's most wanted man, Mas Selamat Kastari, in Malaysia. Now, here is what we do know. Malaysian Special Branch officers arrested Mas Selamat near Skudai. Now, that is about 25 kilometers from Johor Bahru. Earlier, Deputy Prime Minister Wong Kan Seng revealed that Mas Selamat had swum across the Straits of Johor to Johor Bahru using what is described as an improvised flotation device. There's been a major arrest in Malaysia today. A suspected leader of a Singapore radical Islamist group linked to the 2002 Bali bombings is now behind bars. He was planning something which allows us to arrest him. Mas Selamat bin Kastari dikatakan pemimpin kumpulan militan Jemaah Islamiah yang beroperasi di Singapura. Perisikan polis Singapura menyatakan Mas Selamat menjadi dalang untuk menawan sebuah kapal terbang di Bangkok dan merempuh lapangan terbang Changi, Singapura. Mas Selamat dilahirkan pada 23 Januari 1961 di Kendah, Jawa Tengah, Indonesia. Tahun 1980, dia berpindah ke Singapura dan berkahwin di sana. Dia mempunyai 5 anak hasil daripada perkahwinan tersebut. Anaknya menerima pendidikan di sebuah sekolah agama di Indonesia. Mas Selamat dipercayai menganggotai Pergerakan Darul Islam, satu pertubuhan di bawah Jemaah Islamiah pada tahun 1990-an. Pada 1992, dia dihantar ke Afghanistan untuk menjalani latihan selama. Pada 2001, dia pernah melakukan percubaan melarikan diri daripada penjara. Namun malang baginya, kakinya tempang selepas melompat dari bangunan yang tinggi. Dia kemudiannya dibebaskan pada 2005. Pada 20 Januari 2006, dia diberkas polis Indonesia ketika melawat anaknya di sebuah sekolah agama di Pulau Bintan. Singapura kemudiannya meminta supaya Mas Selamat diekstradisi dan dia ditahan di bawah ISA Singapura. Is now placed on the highest category, which is red category. And being a red category of detainee, his movement will be closely observed and he's heavily shackled wherever he needs to move around the cell. And also for him, we have a larger Gurkha Guard escort team to ensure that whatever measures or acts that it planned to have will not succeed. Setelah hampir 2 tahun ditahan di Singapura, pada 2008, Mas Selamat telah memalukan sistem penjara di Singapura kerana berjaya meloloskan diri dengan mudah. Dia melarikan diri dari pusat tahanan Jalan Whitley pada 27 Februari 2008 pada jam 4:04 petang. Adalah menghairankan Mas Selamat walaupun tempang kakinya telah dapat melarikan diri dari pusat tahanan yang terkenal dengan kawalan ketat. Dia kemudiannya didakwa berenang dari Woodland, Singapura dan telah pergi ke Ulu Tira mencari Abdul Matin dan Johar Hassan yang menginap di sebuah kawasan perkampungan di Skudai yang dipercayai merupakan seorang anggota biasa JI. Selepas berita Mas Selamat berjaya melarikan diri disedari pihak berkuasa, Singapura terdiri daripada polis Singapura, kontijen Gurkha, polis unit taktikal dan beberapa unit lagi menggerakkan usaha mencari di kawasan berhampiran pusat tahanan. Unit ini kemudiannya dibantu tentera Singapura yang bertindak mencari Mas Selamat di seluruh negara itu. Bagaimanapun, operasi tersebut gagal mencari Mas Selamat yang didakwa bertindak bersendirian tanpa membawa sebarang senjata. Menurut pihak berkuasa Singapura, kawalan keselamatan di pusat tahanan berkenaan adalah sangat ketat. Namun kemudiannya menyatakan kesilapan pihak keselamatan sebagai punca Mas Selamat berjaya melarikan diri. Pusat tahanan tersebut dilengkapi dengan anggota yang berkawal lengkap bersenjata, pagar tinggi yang berduri dan unit kamera lita tertutup CCTV. Bagaimanapun, kejadian sebegini adalah sesuatu yang sangat memalukan dan telah menjejaskan imej anggota keselamatan Republik itu. Malah lebih teruk lagi, imej Singapura sebagai sebuah negara yang kawalan keselamatan yang dianggap antara yang terbaik terjejas teruk dan mengejutkan banyak pemerhati keselamatan barat. Selain itu, 3 syarikat komunikasi Singapura bertindak menghantar MMS kepada 5.5 juta pelanggannya lengkap dengan gambar Mas Selamat.
keadaan di Singapura ketika itu benar-benar digambarkan dalam huru-hara akibat dari terlepasnya penjenayah paling dikehendaki itu. Pelbagai laporan dan pandangan telah dikeluarkan tentang di mana Mas Selamat. Ada yang berpandangan dia masih ada di Singapura. Ada yang mengatakan dia berjaya melarikan diri ke Indonesia melalui bot laju. Namun laporan paling popular ialah dia berjaya berenang ke Malaysia, dan ada yang percaya dia mati ketika sedang berenang ke Johor berikutan keadaan fizikalnya. Berikutan rekodnya sebagai penjenayah paling berbahaya, satu tawaran wang tunai sebanyak $1,000,000 atau setara 2.39 juta ringgit ditawarkan kepada mereka yang berjaya memberikan maklumat kepada pihak berkuasa. Tawaran wang tunai ini dipercayai diberikan kepada dua individu yang tidak mahu dikenali kepada Kementerian Dalam Negeri Singapura. Mr. Wong said Mas Selamat escaped via a toilet window which did not have a grill. He had observed renovation work at the center, and when taken to a toilet in a new block, he noticed the window. Noting this lapse, he planned the escape, getting guards used to his routine of closing the toilet cubicle and turning on the tap. He also started hanging his pants over the cubicle door to deceive guards into thinking he was still inside. Akhirnya setelah lebih setahun melarikan diri, pada 1 April 2009 Mas Selamat berjaya ditangkap polis Malaysia. Dia ditangkap oleh polis cawangan khas Malaysia ketika sedang tidur di sebuah rumah kampung di Skudai, Johor. Pastinya berita penangkapan ini menggembirakan kebanyakan penduduk Singapura, terutamanya Perdana Menteri Lee Hsien Loong yang mendakwa Mas Selamat sebagai musuh nombor satu di negara itu. Berita penangkapan ini telah menjadi tajuk berita utama bukan sahaja di Malaysia dan Singapura tetapi hampir di seluruh dunia. And the Malaysians worked hard on that and eventually found where Mas Selamat was and arrested him. Wong says Singapore's happy that Mas Selamat has been arrested and the Malaysian special branch had done excellent work. Apapun penahanan Mas Selamat ini sekali lagi membuktikan kewibawaan pihak polis Malaysia dan memastikan bahawa negara ini bukanlah destinasi selamat untuk mana-mana penjenayah. Negara kecil seperti Singapura tidak boleh mendabik dada dengan Malaysia kerana akhirnya pasti Malaysia lah tempat si adik ini mengadu nasib. Sekian, terima kasih.